Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sallu ala Nabi. Bangsa membaca, bangsa yang maju. Membaca kunci ilmu pengetahuan. Tahukah kamu apakah rahasianya Tun Dr. Mahathir Mohamad kekal sihat sehingga sekarang dalam usia 98 tahun? Baik, semua itu adalah karena aktiviti hariannya yang suka membaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, salam Sabah, salam Malaysia Madani, salam Sabah sepakat hebat, salam Lahadatu melestarikan kecemerlangan yang berusaha Encik Rahim bin Damit, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Pekan, Puan Haja Arumah Ahmad, penolong kanan pentadbiran, Puan Melati Pani, penolong kanan kokurikulum, Puan Norasma binti Muhammadin, penolong kanan HEM, Puan Rohana Jafar, penolong kanan PPKI, Puan Marisya Enggo, penolong kanan Petam, para juri yang dialu-alukan, Ustazah Hajara dan juga Madam Cindy, juga semua rekan guru yang dihormati, saya Moren binti Ayung Ilyas Nur Syuhada selaku guru perpustakaan media sekolah. Saya Nancy Suzanawa selaku penolong guru pusat sumber SK Pekan. Oke, baik. Pada pagi ini kami akan coba membentangkan amalan terbaik unit pusat sumber di sekolah ini, yaitu pembudayaan membaca di sekolah melalui pelaksanaan program NILAM atau Nadi Ilmu Amalan Membaca, yaitu aktiviti semai. Dalam pembentangan ini kami akan menyentuh beberapa perkara, yaitu pengenalan amalan terbaik, pengenalan NILAM, semai dan aplikasinya sebagai amalan terbaik, pernyataan masalah, pendekatan dan rumusan. Baik, apakah itu amalan terbaik? Ya, sebenarnya saya pun baru search maksud dia, sebab cabaran yang diberi oleh Cikgu Rahim ini. Jadi, apa yang saya paham, amalan terbaik itu adalah meliputi rutin tertentu yang apabila diamalkan, ianya dapat memberikan impak positif kepada pengamal-pengamalnya. Oke, yang meliputi beberapa langkah seperti tabiat rutin, Anda tidak perlu ingat, Anda mendapat amalan dengan berlatih, dan Anda mendapat dedikasi dan komitmen. Baik, kita pergi kepada NILAM. Apa itu NILAM? Kita selalu sebut NILAM. Baik, NILAM ini merujuk kepada Surat Berkeliling SPI bilangan 13 1998 dan SPI Ikhtisas bilangan 2005. NILAM adalah penggabungan adunan kesemua aktiviti galakan membaca di sekolah. Oke, next. Baik, apa kemudahan NILAM ini? Baik, jelas dinyatakan dalam SPI itu NILAM matlamatnya adalah melestarikan budaya membaca sepanjang hayat dalam kalangan murid-murid selaras dengan hasrat Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Baik, apa pula rasionalnya? Rasionalnya adalah untuk membina budaya ilmu dalam sesebuah masyarakat melalui amalan tabiat membaca secara berterusan. Next. Baik, sekarang kita fokus kepada amalan terbaik semai di sekolah kita, SK Pekan ini. Oke, khususnya. Baik, buat kemakluman juri, SK Pekan tidak ada pusat sumber sejak 2015 hingga sekarang lah, ya, 2024. Jadi maksudnya sudah 9 tahun kami tidak ada pusat sumber yang maksudnya yang ada bangunan. Jadi kami menganggap seluruh
SK Pekan ini adalah pusat sumber. Jadi semai ini merujuk kepada SPI ini kan, yang saya sebutkan tadi, itu adalah merupakan cabang daripada Nilam. Semai itu cabang daripada Nilam. Dia kena membaca setiap hari. Manakala Nilam pula dia akan perlu direkod, gitulah. Jadi semai ini kita laksanakan di sekolah secara fleksibel saja, cikgu. Sebab kita tidak ada bangunan yang khusus kan, tapi itu bukan menjadi satu alasan untuk kami umat pusat sumber tidak menjalankan program sebarang program yang berbentuk galakan membaca. Jadi maka itu kita buat semai ini. Oke, di sekolah ini semai dia bersifat fleksibel lah, maksudnya kita ada prasekolah, ada PPKI, ada aliran perdana. Jadi kita tetap jalankan, cuma waktunya tidak selaras lah. Ya, macam sesi pagi tahun 46 kita tetapkan semai berlaku 10 menit di awal pembelajaran setiap hari. Oke, jadi 10 menit itu guru subjek pertama akan masuk, yang masuk tuh akan yang jadi fasilitator untuk semai ini. Jadi kenapa fleksibel? Sebab dia tidak semestinya membaca saja. Terpulang kepada guru yang masuk ke kelas itu, kalau dia subjek bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Melayu, jadi itu terpulang kepada kebijaksanaan guru yang masuk itu. Apa dia nak buat? Mungkin hari ini dia membaca petikan saja sebab 10 menit saja kan. Jadi mungkin esok lusa dia boleh panggil bercerita ke gitulah. Baik, jangkaan akhir kami apabila semai ini dilakukan secara berulang-ulang, berterusan setiap hari, setiap minggu, setiap bulan dan hingga ke akhir tahun, dia akan menjadi satu budaya. Target kita ialah kita nak murid-murid di sekolah ini suka membaca dan menjadi satu budaya lah. Okay, next. Baik, ini apa peranan saya sebagai seorang GPM? Jadi saya kena lebih sabar, setiap hari kena ingatkan rakan-rakan guru agar jangan lupa melakukan semai ini. Jadi saya akan kongsikan lah macam ini kan dalam grup WhatsApp sekolah, pusat sumber ataupun grup rasmi sekolah. Oke, macam saya mengajar kelas moral. Jadi memang saya akan beri masa 10 menit tuh untuk murid saya lah. Saya pulangkan, saya itu macam hak mereka lah kan untuk membaca. Baik, dan ini adalah gambar apa yang guru-guru kongsikan untuk aliran perdana. Memang berlaku. Oke, next. Baik, ini saya kongsikan SPI yang saya sebutkan tadi itu. Nah, oke, next lagi. Baik, ini adalah merupakan puncak kuasa kepada unit pusat sumber untuk melaksanakan program membaca. Jadi sebab supaya tidak dipertikaikan, jadi ini adalah kami punya puncak kuasa lah. Kami menyokong penuh apa yang TPM telah tetapkan ini ya. Jadi walaupun tidak ada pusat sumber, insya Allah kami tetap usahakan agar warga sekolah boleh membaca, terutama dalam semai ini. Okay, next. Baik, semai ini itulah makna dia, 10 menit asas ilmu. Ya, kalau di Jepun selepas negara mereka dibom, saya buat research sendiri kan, dia punya rakyat pelajar akan membaca selama 10 menit, wajib kalau di sana. Maksudnya di aktivitas semai ini diterima pakailah, wajib membaca setiap hari sebelum mereka pergi kepada pembelajaran sebenar. Oke, banyak kebaikannya. Koslah untuk dapat memupuk budaya suka membaca. Dia menjadi satu rutin mahmudah. Maksudnya
satu rutin yang baik. Setiap hari murid sebelum pergi kepada pelajaran sebenar, mereka akan membaca dahulu. Oke, saya serahkan kepada rekan sejawat. Oke, memandangkan masa sudah pun untuk saya Tasya Ingkus ya. Oke, pernyataan masalah yang kita alami dalam menjalankan aktivitas semai ini, terutamanya di tahap 2, mereka menjalankan semai pada masa pertama. Jadi contohnya kalau ada guru yang CRK ataupun terpaksa keluar dari sekolah mengikuti aktiviti resmi, jadi program semai itu dia susah dijalankan. Jadi apa yang kita jalankan, kita jalin kerjasama dengan pihak bertakdir dan menggunakan sepenuhnya sistem relief itu, sistem di mana guru ganti masuk kelas dan menjalankan program semai seperti biasa. Oke, next. Itu untuk tahap 2 ya. Oke, ini next. Oke, ini untuk tahap 1. Antara masalah yang berlaku adalah, kita tahu kalau kita nih ada 2 sesi kan. Jadi sesi pagi, sesi petang. Jadi murid sebelum ini kita juga menjalankan semai masa pertama, tapi disebabkan beberapa kekangan, contohnya murid datang lambat, lepas itu dia punya program semai terganggu, dan bukan itu saja. Untuk guru, ada guru yang masuk masa pertama tuh dia masuk untuk satu masa saja 30 menit. Jadi bila murid pagi dan petang tuh bertukar kelas ataupun masa itu juga kita mau kehadiran, masa itu juga kita mau jalankan aktivitas semai itu, dia sudah mengurangkan masa guru tersebut. Jadi mungkin objektif RPH-nya tidak tercapai. Jadi itu antara kekangan dia. Jadi next please. Cara kami atasi, bagaimana kami atasi? Kami buat semai bersih inovasi. Dia berbeda sedikit dengan semai tahap 1. Semai bersih inovasi ini kita jalankan bukan di dalam kelas, tapi kita jalankan sekali serentak untuk semua murid tahap 1, di mana kita jalankan di Dewan Kolonel Dr. Haji Saleh Kalbi, ataupun sebelumnya kita kenali sebagai Dewan Terbuka. Sebelah ini sejak ya. Untuk semai bersih inovasi ini dia bukan sahaja dari segi pembacaan, tapi dia ada integrasi daripada activity yang berunsurkan didik hibur ataupun fun learning. Sebab masa program semai ini kita ada jadwal, contohnya Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, dan Jumat kita ada slot untuk nursery rhymes, bijak sifir, lagu kanak-kanak dalam bahasa Melayu, Dan saya percaya guru-guru tahu juga kan, ada setiap sebelum masuk kelas dengar lagu-lagu daripada Dewan Terbuka itu. Next. Alright, ya, hasil dan impact daripada program semai yang kami jalankan ini, saat ini yang kami nampak, dia dapat menunjukkan penglibatan aktif murid dalam aktivitas semai. Sebab kita ini khas untuk yang tahap 1 tadi ya, kita libatkan semua murid sekali. Jadi kebarangkalian untuk murid tidak ikut tuh adalah kurang, alright? Dan seterusnya murid lebih tertarik dengan cara penyampaian ilmu yang tidak hanya melalui chalk and talk. Sebab untuk program semai ini guru sendiri berada di depan. Kalau ada action songs, jadwal khas untuk action songs, guru sendiri buat action and then the pupils will follow, begitu ya. Next. Kita pergi kepada hasil dan impact. Jadi bila semai ini berterusan sepanjang tahun, jadi memang akan dapat membentuk sastia yang baik lah. Contohnya kalau membaca 10 menit di awal pagi, otomatis murid akan senyap, diam dengan ada kehadiran guru sebagai fasilitator di dalam kelas itu. Jadi kemudian dia akan menjadi satu budaya
setiap hari membaca dalam masa 10 menit. Oke, next. Oke, kesimpulan dia lah kita simpulkan dengan sekejap saja. Oke, akhir kata program semua yang kami jalankan ini ataupun kita jalankan, guru-guru jalankan ini mampu memupuk minat murid untuk belajar, bukan hanya melalui chalk and talk, tapi dengan melalui unsur didik hibur. So, ada lagu-lagu, kita tahu murid-murid suka lagu-lagu, bukan murid saja, even cikgu sendiri pun kan. Seterusnya ia memberi kesadaran kepada pendidik kita sendiri. Kalau saya guna lagu, murid akan lebih terbuka untuk terima ilmu. Dorang tidaklah boring sangat. Oke, akhir kata daripada kami dengan pelaksanaan program semai ini yang merangkumi daripada murid umur 5 tahun hingga 12 tahun pra, PPKI dan aliran perdana. Semoga ia dapat memupuk kecintaan terhadap ilmu dan memupuk minat membaca murid. Bak kata pepatah, melentur bulu biarlah dari rebungnya. Sekian saja dari kami. Terima kasih. Tahniah diucapkan kepada unit pusat sumber sekolah di atas pembentahan sebentar tadi. Maka saya serahkan kepada juri untuk memberikan sedikit komen. Dipersilahkan juri. Boleh bagi saya tengok balik di mana objektifnya. Objektif. Tiada objektif kan? Okey. Ada semai besi baru tapi tak ada objektif kan? Okey, itu kekurangan lah saya nampak. Okey. Sebenarnya apa yang inisiatif cikgu ialah cikgu nak meningkatkan pelibatan murid secara berkesan dalam menerima ilmu dari segi program Nila Asemai. So, dan juga menyediakan satu pembelajaran didik hibur, ya, yang lebih menarik lah. Dan saya boleh saya tahu kan, sama ada cikgu ada perlukan kos kan untuk mengurus itu program cikgu besi baru ni? Ada kos tak? Pakai duit tak? Untuk program versi baru ini, sebelum ini dia tidak memerlukan kos, tapi bila saya berbincang dengan pihak pentadbir dan guru PSS sendiri, apa yang kami buat adalah kami buat penambahbaikan. Untuk setiap kali kami buat program semai, kami akan bagi macam hadiah galakan untuk murid. Kita bagi macam 3 hadiah sehari. Contohnya macam pensel, a small notebook, peraut begitu, hanya untuk hadiah galakan. Jadi sebenarnya saya ada kertas kerja ada sudah dan kita jalankan sudah pembahagian hadiah peruntukan. Okey, berapa pembelanjaannya dalam dia tidak memerlukan banyak sangat. Yang dalam kertas kerja about 900 ringgit sepanjang tahun. Yes, program sepanjang tahun. Jadi guru besar kata apa? Tidak dapat tinggi kosnya. Tidak, dia menyokong sepenuhnya. Okey. Okey ya. Itu sebab tidak disebut ya. Jadi kalau kami nak bagi markah di situ tak ada. Okey, bagi saya jimat masa memang ada lah. Daripada kita satu-satu lah tu, kita bergabung semua orang untuk sama-sama melibatkan diri. Jadi ini ialah amalan semua orang. Ya. Bukan tiada orang yang tertinggal ya, kecuali guru besar lah. Kita Guru besar pun ada. Guru besar pun ada. Coba putar balik gambar tadi. Apa dia buat? Oke, guru besar kita memainkan peranan pentingnya sebab dia ada sebelumnya dia ada slot dia tersendiri di mana ada slot GB bercerita, dengarlah ceritaku. Jadi boleh cari matanya yang hitam tu. Baik, Kuat saya tambah sedikit. Ini yang back tadi itu yang gambar ramai. 2 tahun ini kita sudah melancarkan program Minggu Dekad Membaca dan Minggu Bahasa. Ini anjuran unit pusat sumber dan kolaboratif dengan 3 KP bahasa Melayu, bahasa Inggris dan bahasa Arab. Kemudian unit pusat sumber sekolah dia tidak tinggalkan walaupun prasekolah dan PPKI, semua terlibat sama setiap kali ada program Nila Dekad Membaca.
Okey, last soalan sebab saya perlu penilaian. Macam mana program yang versi baru ini adakah dikongsikan dengan sekolah lain? Atau diwawakan, sekolah saya sudah begini-gini dengan mungkin guru nilam di sekolah lain waktu berjumpa lah dalam masyarakat apa kan? Ada bagi tahu? Okey, daripada perbincangan saya dengan GB sebelum ini dia memang menyokong. Jadi apa yang kami buat dia sokong lah. Jadi benda ni dia sudah mungkin dalam grup cikgu-cikgu dia sudah spread the news lah begitu. Ya. Ada Facebook lah. Okey. Jadi sebenarnya kalau kita sekarang sentuh Facebook untuk orang yang membuat perkongsian amalan terbaik dan inovasi apa yang mereka perlu buat ialah Audience mohon bertenang. sebab kamu ada sesi ada Facebook, dia adalah sebenarnya satu cara kamu mensebarluas aktiviti sekolah. Okey, kalau contohnya tadi ada beberapa orang telah menunjukkan kejayaannya, terutama dari segi inovasi perkongsian atau macam Nirvana yang membuat perkongsian dan telah di-uploadkan di atas. Maka kita sebenarnya patut boleh bagi maka untuk disebarluas amalan itu dengan orang lain, dengan komuniti ataupun dengan sekolah lain. Sebab sekolah lain maksudnya mungkin ada guru besar ataupun PPD, siapa pun ada masuk ke dalam dan melihatnya. Okey, bila dia melihat, maksudnya kita membuat tangkapan bahawa kita punya bahan telah disebarluas. So kalau you tak sebut ini, terutama you kata pihak kami telah menyebarluas bahan-bahan ini, inovasi ini, tapi melalui Facebook. Maksudnya sekolah bagi pengajar tahu bahawa benda ini sudah disebarluas. Orang tengok tak tengok itu lain hal, tapi sudah masuk Facebook memang orang akan tengok lah. Okey, itu untuk mendapat sekolah. Jadi kalau cikgu saya tak tanya kamu, memang tiada maka untuk bahagian itu. Madam, untuk yang maksud saya kan Madam, macam apa yang kami buat nih, macam saya memang ada Facebook page unit pusat sumber SK Pekan dan saya selalu upload di situlah. Kemudian untuk di peringkat daerah kita aktif juga macam apa yang kami buat di sekolah nih. Saya share dalam grup perpustakaan media dan nilam daerah lah, dan Pensisil itu dia maklum. Oke, jadi memang sekolah lain yang nampak apa kita buat, contohnya minggu dekat membaca nih, mereka teruja hingga mereka PM mau pinjam kertas kerja begitu, macam mana boleh buat. Dan mereka kata, oh hebat guru besar SK Pekan, sebab dengan adanya dia punya dia selalu bagi sokongan, tidak pernah kata tidak. Kalau 100%, 90% itulah level guru besar punya sokongan pada kami, ya Puan? Begitu. Satu saya tambah sajalah, ini bukan soalannya. Sebab tadi saya nampak abstrak kamu mengatakan program ini adalah inklusif dan komprehensif. Komprehensif ini menyeluruh. Ya. Jadi di sini selain daripada kita tadi sebut ada 3 perkara yang kita buat, kita telah mencuba memperkayakan murid dari segi rhymes, sipil dan lagu kanak-kanak. Lagu kanak-kanak bagi saya, selain daripada mengenali bahasa, kita sebenarnya meningkatkan ilmu seni. Okey, jadi dari segi muzik ataupun seni sesuatu lain lah. Jadi saya ingin cikgu kalau boleh, lain kali buat perkongsian untuk tambah ini, cikgu pushkan lagi cikgu punya kelebihan ialah program ini bukan hanya sekadar untuk meningkatkan pengetahuan murid, tetapi ataupun melalui fun learning, tetapi kami merangkum ni beberapa subjek yang budak boleh secara tak langsung ingin meningkatkan lagi kemahiran mereka, iaitu seperti sipil, lagu kanak-kanak melalui muzik dan seni lukis whatever lah. So itu caranya lah, kita boleh tambah lagi kelebihan program inilah, ya. Itu yang saya rasa perlu buatlah, sebab bila saya nampak komprehensif, saya tidak nampak itu benda kecuali cikgu bagi tahu saya. Tapi saya faham sebenarnya komprehensif lah. Okay? Thank you very much. Thank you, Puan. Saya satu ialah sebab kita tengok bila kita cakap pasal 10 minit sebelum PDP, perkara 4.3
penglibatan murid secara aktif dan guru sendiri, macam mana mau memastikan benda tu berdisiplin dia berjalan. Bila masa semai, apa yang memang kalau kita cakap okey 10 minit cikgu hantar mesej hari-hari, rasa kita pun sebagai manusia biasa bosan juga. Saya lah mungkin. Dan mungkin kalau cikgu tidak bosan, alhamdulillah. Mungkin satu anugerah Allah berikan dengan cikgu. Tapi di sekolah lain macam mana? Sebab kita mahu perkongsian ini dapat dikongsikan dengan sekolah lain, yang amalan semai ini dapat betul-betul diwujudkan, betul-betul diamalkan, bukan sekadar laporan sekolah semata-mata di atas kertas. Ya, kita mahu keberkesanannya tu, yang apa disiplinnya, benda tu menjadi budaya betul-betul. Baik, betul Puan, saya setuju dengan pandangan Puan itu. Tapi apabila kita bercakap tentang itu, kita akan kembali kepada peranan dan tugas sebagai guru. Dan guru adalah ejen perubahan, juga sebagai fasilitator. Bila telah diamanahkan begitu, saya rasa semua guru bersikap profesional. Mereka akan buatlah apa yang kita telah persetujui bersama tu, semai itu kan. Jadi peranan di situ lebih kepada guru yang guru pertama itulah, guru subjek pertama yang masuk tu. Sebab dia 10 minit saja Puan. 10 minit saja. Ya, saya faham. Apa kata saya cadangkan lah, kalau kita macam buat satu budaya yang ni, bila masa loceng semai berbunyi, semua kelas murid akan berdiri, menunjukkan itu pelaksanaan semai berjalan di dalam kelas. Ya, ada cikgu, tidak ada cikgu, kadang-kadang cikgu masa pertama terlewat sebab ada kekangan-kekangan kan. Jadi benda itu perlu dilaksanakan oleh pelajar yang ada di dalam kelas tu. Maknanya bila kita nampak kelas tu pelajarnya berdiri, ada berlaku semai di dalam situ. Satu disiplin lah tindakan yang kita nampak. Sekurang-kurangnya ada maksud, sebab kalau kita tengok kelas luar tu berjalan ke semai. Ya, betul Puan. Kita tak tahu. Ya. Itu maksudnya itu satu cadangan saya yang kuman-kuman lah. Mungkin ada mungkin ada yang terbaik, ada satu budaya amalan yang menjadi disiplin itu dibuat. Jika dipersetujui oleh pihak pentadbir, kita akan mungkin GB boleh pikirkan sebelum dia pensiun. Iya, betul Puan. Kemudian untuk tahun ini saya sudah buat beberapa kali perjumpaan dengan pustakawan. Saya sudah remind orang semula. Saya kata bila tidak ada guru, kamu sebagai pustakawan mainkan peranan, terutama 10 menit itu Puan. Sebab macam sekolah besar macam kami kan, yang selalu ada aktiviti, guru-gurunya selalu keluar. Memang itu tidak dapat dinafikan, serba sedikit mengganggu perjalanan semai. Itulah sekarang kita train anak murid tu yang pustakawan ni mainkan peranan dalam kelas tu. Saya kata kamu yang akan gerakkan, ajak kawan-kawan tu, mungkin boleh ambil buku bacaan, bawa ke kelas. Sebab tidak semua dalam satu hari itu tidak ada guru kan Puan, gitu. Itulah yang saya buat, saya ingatkan dengan pustakawan saya lah untuk tahun ini. Tapi daripada pihak pentadbir, saya rasa macam cadangan Puan tadi itu, supaya dia betul-betul jadi satu budaya kan. Apa salahnya jika diterima kan? Macam Puan kata tadi, bunyikan siren, okey. Jadi semua orang sedar bahwa sekarang ni 6.45 sudah masa semai. Baik Puan, terima kasih.